Hai, anda suka John Wick? Atau anda suka Nick Fury? Tak apa, tak perlu pilih. Hari ini kita akan buat review tentang combination mereka berdua. Hahaha. Okey, bertemu lagi dalam Netflix Seround 2 minutes movie review bersama Mamu, Faindra Jabbar seperti biasa. Dan hari ini kita berada di Teluk Batik, Perak. Seperti biasa, Mamu akan buat review tentang movie-movie yang berada di Netflix Malaysia pada hari ini. Dan yang paling penting, kita akan bagi review daripada pendapat penonton marhain seperti Mamu yang tidak akan melibatkan apa-apa aspek teknikal dalam pemikiran sebuah filem. Kalau boleh, Mamu tak nak sentuh. Tapi kalau terlalu gempak, Mamu sentuh sikit lah. Netflix Seround ini dijayakan bersama Chor TV. Jika anda inginkan perniagaan atau majlis anda mendapat publicity yang sempoi dan gempak, kontak Chor TV sekarang. Atau cari jejaka ini. Nizam Azhar namanya. #rumah kita, cara kita. Dan hari ini kita akan bagi review tentang sebuah naskah action pack daripada Netflix. Ya, Pola. Jom kita roll the trailer. Okay, 2 minutes bermula daripada sekarang. First of all, Mamu tak naklah compare cerita ni direct to John Wick. Tetapi walaupun sedaya upaya Mamu cuba avoid, tetapi nampaknya Pola ni macam meniru John Wick lah. Daripada segi sinematografi, daripada segi plot penceritaan, daripada segi karakter, daripada segi membeli binatang peliharaan, pets, ya memang kita boleh nampak ada unsur-unsur John Wick dekat situ. Okay, first of all, Mamu ada masalah dengan watak villain dalam cerita ni, which is bagi Mamu watak villain dia kelihatan sedikit comical yang tidak begitu synchronized, tidak begitu at par dengan watak ex-assassin yang power seperti dia. Bagi Mamu, watak-watak villain dalam cerita ni hanyalah seperti watak kanak-kanak yang memang bukan lawan ex-assassin yang sepower dia. Seriously. Even si main villain pun kelihatan tidak begitu jahat. Dan rasanya memang kita dapat tahu yang, kita dapat rasalah memang watak Duncan yang akan bunuh mereka semua dengan sangat mudah. Spoiler. Entahlah, macam tadi Mamu cakap, walaupun Mamu sedaya upaya tak nak compare naskah ni dengan naskah John Wick, tetapi memang kelihatan sangat obviously mereka cuba plagiat sisi-sisi gelap John Wick. Okey, Mamu tak ada masalah dengan pelakon utama dia, Mads Mikkelsen dan juga Vanessa Hudgens, which is kita tahu mereka memang boleh berlakon. Yalah, tetapi mungkin Mamu rasalah disebabkan mereka telah invest banyak sangat kat dua pelakon ni, mereka tidak mampu untuk membayar pelakon grade A untuk watak-watak yang lain, watak-watak villain dan sebagainya. Itu mungkinlah satu pendapat jahat Mamu. Okey, bagi Mamu, ending dia shock sebab dia ada macam, dia ada macam plot twist sikit di mana kita tahu apa yang berlaku dan kita tahu direction pengarah ni di mana mereka mungkin nak buat sequel selepas ni. Part tu Mamu tak ada masalah. Sama ada korang nak follow kepada naskah yang kedua atau tidak, itu terserah kepada korang. Mamu kena fikir dulu kot. Okey, satu yang Mamu nak ingatkan dekat sini. Alright, okay, please remember this. Bagi Mamu nak labelkan cerita Pola ni sebagai John Wick versi 18SX. Jadi kepada korang yang nak layan movie ni, make sure that korang jangan layan dengan family, because dia ada unsur-unsur yang mungkin tidak sesuai untuk ditonton bersama family anda. As a conclusion, naskah ni tidaklah sehebat trailer dia. Trailer dia akan menjanjikan something yang sangat boom, tapi itu sajalah yang ada dalam movie. Alright, okay, itulah scene-scene yang hebat yang berada di dalam movie. Part yang paling Mamu suka adalah GPA untuk movie ini. Dan untuk GPA untuk movie ini, Mamu nak bagi B-. Okey, sampai setakat ini saja untuk episod kali ini. Seperti biasa, kalau korang suka review Mamu, klik subscribe and hit the notification button as well, supaya korang dapat update video-video baru Mamu setiap Selasa dan juga hari Sabtu 9 pagi. Dan jikalau korang ada any movie yang nak Mamu review, seperti biasa, drop your comments dekat bawah sini. Sampai bertemu lagi dalam Netflix Seround 2 minutes movie review bersama Mamu, Faindra Jabbar. Dan sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Pakaian stylo Mamu ditaja oleh Sarang Wardrobe. Jika anda ingin kelihatan kacak seperti Mamu, Google Sarang Wardrobe sekarang untuk peluang kelihatan kacak di hari muka. Macam ni lah.